Selamat pagi, salam sejahtera. Susulan daripada tweet Zahid Ibrahim bagi melantik seorang Perdana Menteri Interim yang baharu. Beliau dengan tegas menyatakan pendirian bahawa seorang Perdana Menteri Interim haruslah dilantik, dan beliau turut mencadangkan supaya Tengku Razali ataupun lebih dikenali sebagai Kuli dilantik sebagai Perdana Menteri Interim yang baharu. Terdapat pelbagai reaksi daripada netizen berkaitan ciapan daripada Zahid Ibrahim tersebut yang mencadangkan Kuli menjadi Perdana Menteri Interim. Selain daripada itu, Zahid Ibrahim mengatakan walaupun perbincangan yang di Pertuan Agong itu tertumpu kepada proklamasi darurat, namun menurut beliau, negara masih memerlukan seorang Perdana Menteri Interim. Apakah Kuli akan dilantik menjadi Perdana Menteri Interim bagi mengendalikan negara pada masa ini? Apakah yang akan dilakukan oleh Yang Pertuan Agong selepas berjumpa dengan para pemimpin parti politik Malaysia? Sila tinggalkan komen anda dan kita jumpa lagi. Bye-bye.